pada 2007 saya datang Malaysia dengan keluarga saya, dan kemudian selama 2 tahun saya belajar di pusat tuition bahasa Melayu dan bahasa Inggeris. Dan 2009 saya masuk ke sekolah kebangsaan Kedawang, dan pada tahun itu saya menduduki peperiksaan UPSR dan saya telah mencapai 4A. Dan 2012 saya menduduki PMR dan saya dapat 7A iaitu 3A, dan tahun ini saya SPM dan dapat 3A lah. Jadi macam mana Harada belajar bahasa Melayu tu, melalui kawan-kawan ataupun macam mana? Saya belajar melalui buku dan juga melalui interaksi dengan kawan-kawan saya lah. Jadi Harada cita-cita nak jadi apa? Cita-cita saya nak jadi doktor. Jadi macam mana nak sambung pelajaran ke mana? Ya, saya harap ingin melanjutkan pelajaran saya di overseas lah. US kalau boleh. Dan bahasa Melayu ni sebenarnya susah ke senang? Bagi saya bahasa Melayu lebih senang daripada bahasa Inggeris.